Okey, kita nak bina satu poster yang ringkas. Pertama kali apa yang perlu kita buat ialah mewarnakan kita punya background. Macam mana nak warnakan kita punya background? Okey, pertama kali kita tengok layer background ni dikunci. Bila dikunci, kita perlu keluarkan dulu kunci tu. Untuk keluarkan kunci tu, kita kena tik pada ikon kunci ni. Okay, now dia dah tak lock, maknanya kita dah boleh start edit. Okay, untuk masukkan warna, klik pada menu atau ikon kat bawah ni yang warna bulat. Klik, pilih solid color. Panel color akan dipaparkan, so kita pilih warna yang sesuai. Contoh, saya nak pilih warna biru ni dengan kod warna 3399FF. Kalau kita ada kod warna, kita paste sahaja, dia akan pilihkan warna untuk kita. Kemudian klik OK. Okey, ni canvas yang dah berwarna. Seterusnya, saya nak masukkan image ke dalam canvas saya. Saya guna konsep drop sahaja image tu. Okay, now saya ada satu image. Saya resize balik image ni. Okay, image saya letak kat tengah-tengah. Saya enter. Okay, kita tengok image ni mempunyai background putih. Ada sesetengah design dia akan guna background, ada sesetengah design dia tak nak background. So hari ni saya nak buang saya punya background putih ni dengan cara menggunakan Magic Eraser Tool. Magic Eraser Tool ni berada dalam bahagian Eraser Tool, yang mana kat sini ada 3 jenis eraser. So hari ni saya akan menggunakan Magic Eraser Tool. Okay, bila diperhatikan, perasan tak dia keluar ikon macam no entry. Apa maksudnya? Maksudnya gambar ini tak boleh diedit. Kenapa gambar ini tidak boleh diedit? Kita tengok pada layer. Okey, untuk gambar Oppo ni, dia ada ikon persegi kecil kat bawah tu. Yang tu bermaksud gambar ni adalah smart object. Bila smart object, dia tidak boleh diedit. Macam mana kita nak edit smart object ni? Caranya, highlight pada layer berkenaan, right click, pilih rasterize layer. Rasterize layer. Okay, now layer kita dah boleh diedit. So, kembali kepada Magic Eraser Tool, pergi dekat background, klik sahaja, background dah hilang. Okay, so saya dah berjaya keluarkan background. Seterusnya, saya nak masukkan shape ke dalam saya punya canvas. Shape yang saya nak masukkan adalah shape rectangle. Boleh pilih dekat ruangan toolbox ni, shape rectangle. Klik. Okay, dalam shape ni saya tak nak ada color, so saya pilih no fill. Tetapi saya nak ada bingkai. Bingkai saya adalah warna putih. Kalau nak ubah bingkai ni, klik sahaja dan pilih warna yang dikehendaki. Yang ni lebar bingkai tu. Yang ni bentuk bingkai tu sama ada garis putus-putus ataupun tidak. Saya pilih garis yang tidak putus. Okey. Jom kita buat garis. Jom kita buat rectangle. Okey. Okay, now saya dah buat satu rectangle. Okay, kalau perhatikan rectangle saya ni bertindan dengan saya punya image. Apa yang perlu kita buat adalah pergi pada layer, alihkan layer Oppo ni ke atas, bagi rectangle tu berada di layer bawah Oppo. Okay, so keadaan dah okey. Oppo image di bahagian atas dan shape di bahagian layer bawah. Seterusnya,
saya ingin masukkan font tulisan. Klik pada text tool. Okey. Saya masukkan tulisan. Okey, ada satu tulisan kat sini. Okey, yang ni bentuk tulisan, sama ada saya nak bold atau tak. Saya pilih untuk tak bold. Okey, saya adjust tulisan di sini. Okey. Dan tulisan ni saya nak bagi nampak terang sedikit. Saya nak letakkan shadow. So, saya double klik dekat layer. Akan keluar layer style. Pilih drop shadow. Okey. Saya buat shadow sikit. And then klik. Okey. Kemudian, saya nak masukkan lagi satu font ke atas ni. Ini harga font. Harga ni saya nak besarkan. Dan saya nak boldkan. Alright. Pun sama, saya nak masukkan shadow. Okey. Saya alihkan sedikit dengan menggunakan move tool. Okey, lagi satu font yang saya nak masukkan adalah kat bawah ni. Saya besarkan font. Okey, saya boldkan sedikit. Okey, saya letakkan di bawah harga ni. Ini adalah model font. So, saya nak bagi shadow juga. Double klik dekat layer macam step tadi. Okey, masukkan shadow. Okey. Move sedikit. Okey, jap. Okey, dah. So, poster saya ada text, ada shape, ada image, ada background. Okey. Nak bagi meriahkan lagi, saya masukkan satu design. Saya drag and drop sahaja design ni. Design yang saya gunakan ni adalah PNG, so dia transparent, tak ada background. Yang ni boleh dapatkan dekat internet, make sure tak ada watermark. So, saya masukkan background. Enter. So, dah siap kita punya poster. Itu saja. Selamat mencuba.